Seluruh rakyat Kedah hari ini menzahirkan rasa teruja selepas menyaksikan istiadat pertabalan Sultan Kedah, Sultan Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Padlishah sebagai Sultan Kedah ke-29. Rata-rata mereka tidak mahu melepaskan peluang untuk menyaksikan istiadat itu yang kali terakhir berlaku 59 tahun lepas. Hari ini kita nak tunjukkan kepada anak-anak kita generasi pada masa akan datang supaya mereka menjadi semangat patriotik itu ada dalam diri masing-masing, kerana upacara pertabalan bukan selalu yang kita adakan, dan Sultan yang pertabalan yang kali ke-29 ini merupakan upacara yang istimewa kerana kita dapat saksikan tiga upacara adat, iaitu upacara siram tabal, ziarah makam dan juga letak kerja yang begitu sinonik ataupun signifikan dalam adat ataupun enactment tubuh negeri Kedah. Jadi semua murid amat gembira lah. Kami mula berkumpul pagi ini mula daripada pukul 7 sehingga sekarang. Kami sudah menunggu untuk menyaksikan perarakan. Pagi tadi saya bangun dalam pukul lepas subuh lah, standby lah apa lah. Kawan main dalam 4-5 orang main nak tengok ni kan istadat ni. Sebab tak pernah tengok kan. Betul sekali baru nak ada kat sini. Teruja lah.